Wow. Ada apa tadi? Bang, handsome lah awak. Cik buat apa eh? Pusing-pusing dekat kereta saya. Bang, cantiklah baju. Sama dengan kereta. Matching. Oh, ya ke? Nak tumpang boleh. Tapi bukan dekat kereta. Dekat hati abang. Hei, buat kerja. Jangan kacau. Tui. Bang, benjang kejap. Boleh eh? Bolehlah. Tapi hati-hati. Kereta sedan, keluaran kebanggaan Honda. Kegilaan anak muda. Terkenal dengan performance, gaya hidup semasa. Dan yang paling penting sekali, bukan untuk kanjo. Kereta rasmi, polis diraja Malaysia. Honda Civic, guys. Dengan enjin 1799cc, 4 silinder, fuel injection, single overhead cam, CVT, 141 horsepower dan 173 Newton-meter top. Top speed dia. Cik, hak kelajuan kebasaan lah. 90 sahaja. Cik, kalau nak kati awak, kena berapa laju pula? Excuse me, nak jadi penyondol ke? Sorry abang. Tak apa cik, kami faham. So, top speed berapa eh? Macam ni lah cik. Tak kira lah GTR ke, King ataupun Lambo, kalau kita suruh berhenti, tetap kena berhenti. Sebagai kereta yang digunakan khas untuk rondaan penguatkuasa, kereta ini pakai spoiler original 16 inci, pakai disc brake depan, disc brake belakang, ada ABS, ada EBD, ada brake assist, emergency stop signal dan yang paling penting sekali, hill start assist. Pakai projector headlamp, ada running light, ada fog lamp, lampu belakang design tersendiri, signal klasik. Seperti kereta Civic yang lain, kereta ini ada sport steering Honda, infotainment dekat sini, cruise control dekat sini, pakai meter TFT display, push start button, radio, center console biasa-biasa, safe fabric, tak pakai leather. Yang bawah kereta, bolehlah selesa dia. Tapi belakang, cuba tanya dia. You duduk baik-baik. Saya kata jangan gerak. Apa jam bro? Ada show kah? Abang janji takkan buat salah lagi. Jangan buat salah eh. So guys, perbezaan Civic biasa dengan Civic penguatkuasa kereta ini. Semua ada corak warna tersendiri. Ada bacon lah yang digeruni. Radio set Motorola, kegunaan trafik sebagai alat perhubungan mengawal lalu lintas satu Malaysia. Guys, benda yang saya paling suka atas kereta ini, kalau nampak ada kesalahan, hati-hati ya, abang sedang memerhati. Untuk tengok sebelah kiri, untuk tengok sebelah kanan. Beri laluan, beri laluan. Lepas kiri dan kanan. Lepas kiri dan kanan. Wah, syok juga benda ni. Cik, kalau dengar siren polis, tolong bagi kerjasama. Jangan risau bang. Apa abang cakap, semua ada ikut. Hello, jangan buat malu saya. Kereta yang menjaga keamanan dan keselamatan Malaysia, yang pakai exhaust standard, yang sentiasa ada bila kita memerlukan. Inilah bunyi dia. Apa macam cik? Best kan kereta saya? Best. Tapi menggerunkan. Yang buat salah je takut. Eh, kacau lah awak ni. Okey abang, masih pinjam kereta sama tugas. So guys, like, follow, comment, share untuk review kereta seterusnya. Okey cik, saya gerak dulu. Jumpa lagi. Masih bang. Hati-hati. Hati-hati bang. Kejap dulu, kejap. Apa dia cik? Betul ke abang dah kahwin? Salah, abang. Jalanlah. Bye-bye. Hati-hati ya. Jangan tidur luar nanti. Bye-bye. Kacau. Apa kalau Yuni tak bagi can langsung? Jangan kacau keluarga orang. Betul ke abang dah kahwin? Hati-hati ya. Jangan tidur luar nanti.